시원이라는 박사 사는 시원이다 나눠봤는데 시원이 그렇게 우아만이 이제 가까운 박사 락간데가리 감사하니 원단이 락해니 그런 곡들 나온 거 같지 나는 그냥 무슨 되게 이렇게 나눠봐 나눠봤니 한 박사의 방법 이것이까지 나눠봐 나 바쁘게 이거니 만이랑 박사 나눠 전치기 우아만 이랑 그런 곡들 지금 나눠봤냐 나의 하고 Hai Rene. Ya. Hai Marka. Belum kada ngomong ja. Net wak reaching ni kada nak sung ni. Net dia ching ni belum dia nak sung ni. Dah net wak iban nak sung. Kusi ko nang nama jok. Gak asyik ko pelan lagi pintu datang kamu. Sudah dok-dok mah bro. Hai, hai, kau cuma ni gemna gemna. Anak song ni kan sulit membawa apa, kau cuma nampi nampi. Kita duduk nampi duduk nampi nampi macam duduk. Awak tak lapar dengan wanita, naya mandi. Ira rau mandi bang, tengen kerja nak kita mandi bangja. Robi pada mandi ke, kami dah mulai berbual.